Assalamualaikum, Sekilas Fakta 25 Jun bersama saya Mastromalak Antara berita utama hari ini Syed Saddiq dilepas dan dibebaskan tuduhan selewing dana armada Muda bincang kedudukan Syed Saddiq malam ini Pendawaan akan rayu keputusan kes Syed Saddiq Selepas lima tahun, melalui episod yang disifatkan sebagai neraka, Syed Saddiq akhirnya menarik nafas lega. Ini kerana Mahkamah Rayuan pagi ini melepaskan dan membebaskan ahli parlimen MUA itu daripada tuduhan rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan dana pemuda bersatu armada. Keputusan sebulat suara itu dibuat panel tiga hakim selepas membenarkan rayuan Syed Saddiq untuk mengetepikan sabitan dan hukuman penjara tujuh tahun dan dua sebatan serta denda RM10 juta ringgit oleh Mahkamah Tinggi sebelum ini. Dalam penghakiman, hakim mendapati sabitan yang dikenakan terhadap Syed Sadiq oleh Mahkamah Tinggi terhadap keempat-empat pertuduhan tidak selamat selain Mahkamah terdahulu tersalah arah dalam mensabitkan hukuman itu. Hakim juga berpendapat pertuduhan bersubahat pecah amanah yang dihadapi oleh Syed Saddiq tidak berasas. Menurut panel hakim lagi, pendawaan gagal membuktikan niat tidak jujur Syed Saddiq ketika memberikan arahan supaya wang RM1 juta dikeluarkan dari dana armada. Pada November 2023, Mahkamah Tinggi menjatuhkan hukuman tersebut selepas Syed Saddiq didapati bersalah bersubahat atas tuduhan pecah amanah membabitkan lebih satu juta ringgit milik pemuda bersatu dan satu lagi pertuduhan penyelewengan secara tidak jujur harta lebih rm ringgit juga milik saya parti itu. Sementara itu, launan takbir bergema di pekarangan Istana Kehakiman pagi ini. Detik penuh emosi itu turut menyaksikan Syed Sadiq bersama ibu dan bapanya tunduk sujud syukur di lantai mahkamah diiringi tangisan kegembiraan. Turut bersama mereka beberapa ahli keluarga serta rakan terdekat yang hadir memberi sokongan sejak awal pagi tadi lagi. Dalam hari itu, Syed Sadiq meluahkan rasa bersalahnya terhadap ibu dan bapanya. Ibu, ayah masuk keluar di soal siasat Saya sebagai anak rasa bersalah Kerana tekanan sampai ibu menghidap penyakit kanser lagi sekali, relapse so, Jujurnya saya berharap bahawa apa yang saya lalui tidak akan mana-mana uh, musuh politik saya lalui juga I do not wish this on even the worst of my enemies and I hold no grudges whatsoever in moving forward Ibu kepada Syed Sadiq pula menzahirkan kemaafan kepada pihak yang menganiaya anaknya. Dan bagi mereka yang menganiaya anak saya, saya hanya mendoakan supaya Allah memberi hidayah kepada mereka. Amin, Hidup ni sementara, bukan selama-lamanya. Jangan aniaya orang lain kelak balasannya bukan di dunia saya bukan di akhirat di dunia lagi namun saya maafkan mereka Bagaimana pula nasib Syed Saddiq dalam karier politiknya selepas pembebasan tersebut? Muda hari ini menyifatkan keputusan mahkamah rayuan itu sebagai titik tolak kepada sebuah nafas baru dalam politik negara mudah menyambut baik pembebasan Syed Sadiq Syed Abdul Rahman dan menyifatkan keputusan mahkamah rayuan itu sebagai titik tolak kepada sebuah fasa baru dalam politik negara. Dalam satu kenyataan hari ini parti itu berkata bahawa keputusan berkenaan adalah seruan lantang untuk politik yang lebih bersih, progresif dan berprinsip yang benar-benar mewakili suara rakyat. Sementara itu pemangku Presiden Amira Aisyah Abdul Aziz berkata Muda akan mengadakan mesyuarat malam ini bagi membincangkan kedudukan Syed Saddiq dalam parti itu. Dan kami daripada keluarga muda pada malam ini kita akan adakan satu mesyuarat penting mesyuarat jawatankuasa eksekutif pusat muda untuk membincangkan jalan kehadapan parti muda dan juga kedudukan YB Syed Saddiq dalam parti muda. Dan apa-apa kami akan kongsikan dengan rakan-rakan media dalam masa yang terdekat. Ia susulan keputusan Mahkamah Rayuan membebaskan Ahli Parlimen Muar daripada tuduhan rasuah dan pengubahan wang haram hari ini. Mahkamah Rayuan mendapati pihak pendawaan sebenarnya gagal membuktikan pertuduhan bersubahat melakukan pecah amanah mengikut Seksyen 406 terhadap Syed Sadiq selaku perayu. Pihak pendawaan akan membuat rayuan di Mahkamah Persekutuan susulan keputusan Mahkamah Rayuan hari ini yang telah melepaskan dan membebaskan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Perkara itu dimaklumkan Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki selepas diminta mengulas mengenai perkara tersebut. Saya tadi dimaklumkan oleh pendakwa raya bahawa mereka akan membuat rayuan kepada Mahkamah Persekutuan. Ya, DPP memaklumkan saya tadi Sehingga kalau sekiranya dibuat keputusan lain, bahawa rayuan kepada mahkamah, mahkamah Persekutuan akan dibuat. Ketika ditanya sama ada dia kecewa dengan keputusan Mahkamah Rayuan hari ini, Azam menegaskan dia tidak mempunyai sentimen peribadi dengan sesiapa dalam menjalankan tugas. Oh, saya saya tak ada personal dengan sesiapa. Saya tak ada rasa kecewa atau suka dalam saya menyiasat apa-apa kes pun. Dalam perkembangan lain, SPRM memaklumkan pihaknya telah selesai melengkapkan siasatan melibatkan kes bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Azam berkata, Timbalan Pendakwa Raya DPP bersetuju untuk memfalkan permohonan melucut hak wang tunai RM170 juta ringgit yang dikaitkan dengan Ismail Sabri. Timbalan Pendakwa Raya bersetuju untuk memfalkan dalam tempoh uh, mungkin dua minggu setelah uh, di... Uh disediakan semua permohonan affidavit dan sebagainya untuk merujuk hakkan pertamanya uh, wang yang sebelah saya tunjukkan dulu lebih lebih kurang 170 juta ringgit yang diperolehi dan terpulang kepada Datuk Ismail Sabri sekiranya beliau ingin uh, apa um, untuk kontes untuk uh, mencabar uh, permohonan kami itu dan berhubung sebarang pertuduhan jenayah uh, belum lagi diputuskan dan saya tunggu daripada pihak Timbalan Raya. Pada 3 Mac lepas, Azam dilaporkan berkata Ismail Sabri adalah suspek bagi siasatan kes rasuah serta pengubahan wang haram susulan penemuan wang tunai kira-kira RM170 -kira juta ringgit dalam sebuah safe house susulan serbuan pihaknya. SPRM juga dilaporkan menyita 13 akaun membabitkan nilai lebih 2 juta ringgit bagi membantu siasatan kes berkenaan. Difahamkan kesemua hasil rampasan dikaitkan dengan perbelanjaan dan perolehan dana bagi tujuan promosi serta program publicity sewaktu Ismail Sabri memegang jawatan Perdana Menteri. Seterusnya, Sekretariat Pertahanan Badan Kehakiman menggesa seorang hakim kanan menarik diri daripada mendengar sebarang kes sehingga siasatan polis selesai. Ia susulan kebocoran laporan polis yang mengandungi dakwaan serius baru. Kumpulan yang ditubuhkan selepas satu meja bulat yang dipengerusikan oleh Dr. Mahdi Muhammad itu berkata, dakwaan terhadap hakim berkenaan termasuk campur tangan kehakiman yang didakwa berlaku adalah perkara yang serius yang perlu disiasat oleh polis. Perkembangan ini berlaku ketika jawatan dalam badan kehakiman dijangka mengalami kekosongan besar dengan sembilan daripada empat belas hakim tertinggi dijadual bersara wajib tahun ini. Malam semalam, laporan polis yang dibuat atas permintaan hakim tersebut berhubung soalan yang diajukan oleh Malaysia kini telah dibocorkan di WhatsApp. Laporan polis itu dibuat oleh seorang pembantu hakim selepas Malaysia kini menghubungi hakim itu pada 12 Jun untuk mendapatkan ulasan mengenai dakwaan tertentu melibatkan hakim itu yang dilaporkan dibuat semasa mesyuarat penting. Laporan itu meminta pihak polis menyiasat bagaimana maklumat tersebut boleh tersebar kepada Malaysia kini. Berikutan laporan polis tersebut, unit jenayah terkelas Bukit Aman telah mengambil keterangan daripada dua editor Malaysia kini. Baiklah jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda juga boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Penggal kedua Anwar Ibrahim dalam bahaya di sebalik kritikan penganalisis berpendapat peluang Anwar Ibrahim untuk kekal sebagai perdana menteri penggal kedua bergantung pada kemampuannya mengekalkan jiwa reformasi PKR. Persoalannya, bolehkah Anwar mengimbangi sentimen pengundi Melayu kerjasama dengan AMNO dan tuntutan penyokong yang semakin kecewa? Apa pandangan mereka tentang ini? Majoriti 67% merasakan Anwar kianati janji-janji reformasi dan menggadaikan prinsip demi kelangsungan politik. Manakala 22% pula berpendapat apa yang Anwar lakukan demi stabiliti dan kritikan hanya untuk membuat bising hanya 9% merasakan situasi rumit di mana hujah itu terlalu awal untuk dinilai. Di ruangan komen pula, rata-rata mereka tidak berpuas hati dengan pentadbiran kerajaan dan merasakan Anwar menghampakan majoriti penyokongnya. Ada juga berpendapat, mereka akan tetap mengundi PKR dan Pakatan Harapan kerana tiada parti yang lebih layak menggantikan tempat Perdana Menteri ketika ini. Apa pula pendapat anda di rumah? tinggalkan pandangan anda di ruangan komen di bawah. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. sekian saja daripada saya mas Romala untuk sekilas fakta untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com anda juga boleh mengikuti kami di Instagram Twitter YouTube dan Facebook salam hormat dan kita jumpa lagi